bukan biaya awal. Saya waktu itu krisis dalam PAS antara so-called golongan profesional dan golongan ulama lah. Senang cerita macam itulah. So pada itu krisis dan nama saya dikaitkan dengan PASMA juga. Saya ingat PASMA ni satu entiti yang penting juga sewaktu tempoh perbalahan dalam PAS. Sewaktu itu juga pemilihan PAS telah memilih semua line up daripada golongan ulama dan golongan profesional, so-called profesional tidak terpilih. And then ada tempoh senggang sebelum penubuhan parti baru. Dan saya ingat lagi ada satu deklarasi Melawati kalau tak silap saya. Deklarasi Melawati ini menghimpunkan orang-orang yang yang mencadangkan supaya ditubuhkan satu parti yang barulah untuk parti Islam PAS ni. Tubuh satu parti baru. Dan pada tempoh transisi itu sebelum parti baru ditubuhkan, saya memilih untuk menyertai DAP lah. Kerana mungkin kita kata ijtihad lah apa, ataupun kita punya mungkin pandangan saya mungkin berbeza daripada orang lain. Mungkin saya juga ialah kesan daripada orang muda yang melihat perpecahan dalam sebuah parti yang menggunakan jenama Islam. And then daripada melihat perpecahan sebuah parti yang menggunakan jenama Islam, mungkin itu juga faktor menyebabkan saya rasa saya tidak menyertai parti yang berjenama Islam. And then saya pergi ke sebuah parti yang tidak menggunakan jenama Islam lah. So saya menyertai DAP pada ketika itu. Okay. Kalau lihat dari segi idea lagi, pada pandangan saya ketika itu ialah parti pembangkang kita inginkan pembaharuan dalam negara. Tapi pandangan pribadi saya, pada masa yang sama, kalau pembangkang ingin melakukan pembaharuan dalam sebuah negara, kita tolak ke tepi politik yang bersifat perkauman, politik yang bersifat mengikut fahaman yang begitu sempit keagamaan. Saya rasa kita juga mesti ada reform dalam parti pembangkang. Ini pandangan pribadi saya. Iaitu pembangkang tidak boleh dilihat parti yang DAP, tak boleh dilihat parti untuk China. Kalau tidak, apa beza DAP dengan MCA? Begitu juga kalau PAS sudah berpecah, parti yang baru mewakili PAS patutnya pun tidak boleh mengambil jalan yang sama seperti PAS lah. Jadi pada ketika itu saya berfikir saya memilih untuk menyertai DAP lah. Kerana saya rasa walaupun saya bukan individu yang besar, saya individu yang kecil, tapi saya rasa saya menjadi tanggungjawab saya juga untuk bila saya menyertai DAP. Kerana DAP bukan asasnya parti politik yang berteraskan kaum ataupun berteraskan agama. Jadi why not saya menyertai DAP? So tak ada masalah untuk saya menyertai DAP dan untuk memecahkan hegemoni orang bahawa DAP ni lah sebuah parti Cina. Dan saya menyertai DAP sehingga hari ini saya tidak ada masalah bila duduk dalam DAP. Cuma mungkin ada beberapa perkara kecil yang disebabkan oleh faktor sejarah lah yang menyebabkan ada mungkin ada sedikit cabaran. Tapi saya rasa saya by principle saya rasa tidak ada masalah bila saya menyertai DAP. Jadi mungkin sebagai anak muda yang darahnya masih panas, masih inginkan perubahan, yang baru yang menyertai PAS dan melihat, menyaksikan depan mata bagaimana PAS berpecah, sebuah parti yang menggunakan jenama agama, saya memilih untuk menyertai DAP. So saya terus jump kepada DAP lah. Dan saya harap dengan penyertaan saya kepada dalam parti DAP ni, sebenarnya saya mengukuhkan lagi bahawa DAP ni bukan parti yang sepatutnya dilihat oleh orang luar sebagai parti Cina, parti yang dan sebagainya. So